Gagasan Satu Malaysia mula digunakan sebagai strategi pemasaran produk ke pesada dunia. Ia secara tidak langsung dapat memaparkan kepelbagaian budaya Malaysia kepada pelancong asing. Menteri Wilayah Persekutuan dan Kesejahteraan Bandar, Datuk Raja Nongcik Raja Zainal Abidin berkata pengenalan keunikan Satu Malaysia kini banyak digunakan syarikat-syarikat produk pelancongan dan pembuatan. Ia menunjukkan gagasan yang diperkenalkan Perdana Menteri semakin popular di luar negara. Langkah itu harus menjadi contoh kerana masih ramai pelancong luar tidak mengetahui keistimewaan perpaduan rakyat Malaysia pelbagai kaum. Semuanya kalau di Timur Tengah, sekarang PM di Timur Tengah, produk-produk makanan halal yang diusahakan oleh syarikat-syarikat Malaysia yang ada halal daripada kita punya JAKIM, ada apa ni, standard yang lebih tinggi daripada halal daripada negara-negara lain. Jadi ini kita kena gunakan sebagai satu branding. Dan kita boleh kata mungkin halal satu Malaysia. Beliau sebelum itu merasmikan Festival Ponggal Kebangsaan Satu Malaysia di Kuala Lumpur.